welcome back to my channel. Sekarang dalam perjalanan nak balik kampung di Missouri. Tapi Missouri ni sangat jauh, dalam 3,200 lebih kilometer, dalam 2,000 batu daripada Washington. So dia mengambil masa dalam, kalau kita drive tak berhenti, dalam 1 hari 2 jam. Itu kalau tak berhenti drive eh. Tapi of course lah, kita orang nak menikmati keindahan negara ni, keindahan ciptaan Allah SWT yang sangat cantik. So kita orang punya plan ialah untuk berhenti di Yellowstone National Park. Perjalanan tu daripada rumah ialah 12 jam. So kita orang plan nak sampai dalam tengah malam. Sekarang baru pukul 2:30 petang. Kita dah lunch, kita dah solat, kita dah berhenti satu tempat yang cantik. Sekarang dah on the road lagi. What else? Are you tired? Awak penat? Sekarang? Tak penat. Alhamdulillah. So ni adalah student terbesar di barat Amerika Syarikat. Berhenti isi minyak di Spokane. Masih di Washington, y'all. So, kat sini ada bermacam-macam jenis stesen minyak. Berpuluh-puluh. So, kalau nak pergi isi minyak, kena tengok stesen minyak mana yang paling murah. Dia punya rate dia rendah. Kat sini, 1 gallon. US dollar 2.5 sama dengan 1 gallon. 1 gallon tu lebih kurang dalam 3 liter.
So dia agak mahal jugalah minyak kat sini. Nama tempat ni ialah Spokane. Dia macam small town dekat belah timur Washington, menghala ke Idaho. Ini stesen minyak dia. Sekarang dah masuk negeri Idaho. Sekarang kita macam mendaki gunung. So ada elevation. Kita menuju ke arah the Rockies. Yay! So kalau korang tengok, kawasan dia dah berubah, banyak pokok. Berhenti sekejap dekat lookout area. Kat sana ialah Idaho. And pusing sini. Sebelah sana ialah Montana. Tempat orang main ski. So dia orang naik atas tu. Atas sana. So sekarang masih di Montana. Nak cari makanan untuk dinner. Teka kita makan apa. Domino's Pizza. 3783. I can't remember. I can't remember the number. Pizza, yo. Cukup lah. So macam ni lah hidup road trip. Tak ada masa ya nak makan makanan sihat, healthy-healthy, makanan pilihan, makanan kempunan, makanan kegemaran tak ada. Makan je apa yang ada. Kalau makanan dah pizza. Yes, you want to makan this pizza. Bismillah. Okay, Montana. Dia cepat 1 jam daripada Washington. So masa berubah kepada tambah 1 cepat 1 jam. Tambah 1 jam sekarang. 9:30 malam. Maghrib masuk pukul 8:40 di sini.